Jaik ID Walking. YouTube. Oh, YouTube. Ya. Mang TikTok lu ini sama Mang. Ya. Thank you.
ID walking. YouTube. Thank you.
Jaik. Jaik IND walking. IND walking. IND walking. Ya. Jaik. J-A-I-K-A. J-A-I-K-A. Ya. IND walking. Ketemu lah. Belum lagi anu. Emang ada pokoknya.
Jaik IND walking. Apa? Jaik IND walking. Jaik. Jaik. Jaik IND walking. JAIK. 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 IK. JAIK. I Jaik. Ya. Terus IND. IND walking. Kalau ada Jaiknya tuh kena ada jelas. Ya, yaudah ayo video kami nyamannya masuk. Jangan lupa subscribe.
YouTubernya Jain Walking loh. Nah. Apa namanya? Apa namanya? Jain Walking. Oh, apa namanya? Nama Jain itu Walking. Jain Possible. Jaik ID Walking. Oh, ID YouTube. YouTube. Mangi kembali ke sana. Ya. Aduh. Boleh ketemu YouTuber lagi.